Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Dewan Bahasa dan Pustaka kerana sudi mengundang saya untuk memberikan pandangan-pandangan sempena dengan dekad membaca kebangsaan yang akan dilancarkan tahun depan dan ia akan berlangsung selama lebih kurang satu dekad, insya-Allah, bermakna daripada 2021 hingga 2031. Ini satu usaha yang penting, walaupun boleh dianggap agak lambat, tapi tidaklah terlambat sangat. Sebab setiap perkara yang baik itu walaupun lambat, tapi jangan tidak dilakukan. Itu better late than never, kata orang Inggeris. Cuma bila kita sebut tentang membaca, sebagai seorang Islam, tentulah kita akan terkait dengan wahyu yang pertama yang ditanzilkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW itu. Bacalah dengan nama Tuhan kamu. Ini penting itu, sebab kita harus membaca dan wajib membaca, bukan sekadar membaca sahaja, tapi membaca dengan niat untuk memahami ayat-ayat Tuhan yang tersurat dalam kitab-kitab suci dan kitab suci Al-Quran, dalam hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, dan yang tersirat di alam semesta ini, dengan tujuannya untuk menjadi khalifatullah fil ardh, menjadi khalifahnya di muka bumi ini, dan menjadi hamba abdi yang paling baik semasa kita berada di muka bumi ini. Jadi dalam sesi yang pertama ini saya akan bicarakan tentang membaca sebagai satu wasilah, sebagai satu kaedah untuk mencapai ilmu pengetahuan. Walaupun dalam tradisi manusia, cara manusia mencapai ilmu pengetahuan bukan semata-mata dengan membaca, dengan mendengar. Hanya dalam zaman teknologi maklumat ini, banyak ilmu akan disampaikan melalui pendengaran, melalui audio, dan juga melalui video. Dan pembacaan itu masih lagi penting dalam kita mencapai ilmu. Jadi saya fikir agenda kita menggalakkan pembacaan bukan dalam konteks pembacaan yang sempit, tapi dalam konteks meningkatkan ilmu pengetahuan dengan pembacaan, dengan pembicaraan, dengan pendengaran, dengan penontonan, dengan segala cara, sekalipun asalkan kita dapat meningkatkan diri kita secara peribadi, masyarakat kita dan negara kita dan manusia ke arah kebaikan ilmu pengetahuan dan kebaikan akhlak dan adab kita masing-masing itu. Kenapa ilmu pengetahuan? Pertama, manusia akan mencapai martabatnya yang hakiki semata-mata dengan mempunyai ilmu pengetahuan yang bermanfaat. Dalam pandangan alam Islam, sesungguhnya martabat ketinggian manusia itu dicapai semata-mata kerana keupayaannya untuk memahami ilmu yang bermanfaat, yang meletakkan beliau, manusia ini, mengatasi para malaikat dan makhluk-makhluk yang lain. Ini dari segi perspektif agama Islam. Tetapi dalam tamadun-tamadun lain juga, dalam filsafat-filsafat lain juga, mereka juga mempunyai gagasan yang meninggikan martabat ilmu pengetahuan. Cuma dalam gagasan filsafat, agama dan tamadun lain itu, makna ilmu pengetahuan, kandungan ilmu pengetahuan dan metodologi untuk mencari ilmu pengetahuan, sumber-sumbernya, tokoh-tokohnya dan tujuannya mungkin berlainan dengan apa yang dianjurkan oleh Islam dan apa yang berlaku dalam tamadun Islam. Ada aspek-aspek yang bertindan, overlap. Dalam konteks ini, bila ada berlakunya overlapping atau pertindanan, kita boleh saling memanfaatkan, saling mengambil iktibar. Tapi ada aspek-aspek yang berbeza langsung. Ini kita boleh buat sempadan, kita boleh jauhi dan sebagainya itu. Dan ini insya-Allah akan kita bicarakan dalam sesi yang kemudian. Dalam sesi ini saya mau menekankan bahawa untuk kita membangun sebagai seorang manusia, baik sebagai seorang Muslim atau non-Muslim, baik sebagai seorang ahli warga negara Malaysia kita ini, kita tidak dapat lari dari meningkatkan kualiti ilmu pengetahuan kita sebagai manusia,
sebagai individu dan sebagai ahli warga negara. Sebab kalau kita gagal meningkatkan ilmu pengetahuan kita itu, maka kita telah mengkhianati tujuan kejadian kita sebagai Bani Adam. Bila Allah menjadikan Adam dan anak cucu Adam dan diturunkan ke muka bumi ini, keupayaan pertama yang diberikan kepada Nabi Adam ialah keupayaan untuk berilmu pengetahuan. Jadi manusia pertama yang diturunkan ke bumi ini bukan manusia jahil, bukan manusia yang tak tahu kenapa dia di sini, yang tak mengenal apakah tujuan dan hakikat kejadian yang ada di alam semesta ini. Manusia pertama, Nabi Adam itu, dia seorang Nabi dan telah diajarkan kepadanya itu nama segala benda, sifat-sifat segala benda yang penting untuk dia hidup di muka bumi ini. Jadi dia tidak takut, tidak gentar dengan halalintar, dengan makhluk-makhluk yang ganjil, sebab dia tahu ini semua adalah untuk tujuan dipergunakannya untuk memakmurkan hidupnya di muka bumi ini. Jadi kalau kita tidak tahu peranan ilmu dalam martabat kemanusiaan, maka kita akan menganggap bahawa ilmu ini hanyalah satu hakikat yang difahami oleh orang-orang moden saja. Bagi kita orang Islam khasnya, kepentingan ilmu ini bermula dengan kejadian manusia itu lagi. Dan ini tidak didapati dalam filsafat atau agama-agama yang lain. Walaupun mereka juga mempunyai kefahaman yang tinggi terhadap ilmu pengetahuan. Sebab dalam kebanyakan agama-agama, kebanyakan filsafat, terutamanya filsafat moden ini, mereka berpegang pada gagasan evolusi yang rasmi atau tak rasmi. Yang menganggap bahawa manusia yang dulu-dulu itu manusia yang kuno, yang purba, yang mencari-cari hakikat kebenaran itu. Dan semakin mereka maju, semakin mereka memahami kebenaran tentang segala perkara. Bagi kita orang Islam ini, contohnya, ilmu tentang siapa kita, untuk apa kita berada di sini, dan kemana kita akan pergi, itu telah diberitahu lebih awal lagi. Itu kita fahami bukan secara evolusi. Yang kita fahami secara evolusi ialah tentang aspek-aspek alam semesta, alam tabi'i, tentang hakikat matahari, hakikat bulan, hakikat hujan, kesihatan kita, itu kita fahami secara sedikit-sedikit, secara akumulatif. Itu. Tapi secara spiritual, secara etika dan secara akhlak, kita tahu hal ini daripada awal lagi. Khasnya setelah lahirnya Nabi Muhammad SAW itu, ya, sebagai Nabi terakhir yang diturunkan kepada umat manusia. Sebagai makhluk, manusia ini bukanlah hebat. Dari segi fizikalnya, dia jauh lebih daif daripada seekor burung. Dia tak boleh terbang contohnya. Dari segi kelajuan, dia tak sepantas seekor harimau contohnya. Dari segi keupayaan untuk berenang, dia tak sehebat seekor ikan. Tapi kerana keupayaannya untuk mendapat ilmu pengetahuan, maka dia berupaya melintasi kekuatan seekor harimau. Dia berupaya terbang lebih tinggi daripada seekor burung, seekor elang. Dan dia bisa menyelam lebih dalam, lebih lama daripada seekor ikan. Dan inilah martabat yang harus kita sentiasa ingatkan pada generasi kita ini. Dan sebagai rakyat Malaysia, ya, kita harus lebih sedar akan pentingnya ilmu untuk mengangkat bangsa kita dan negara kita ke tahap yang lebih tinggi. Sebab tanpa ilmu, negara yang kecil ini, jumlah rakyat yang tak lebih daripada 30 juta ini pada waktu ini, tidak mampu bersaing dan mengangkat martabat negara kita ke arah yang lebih tinggi. Sebab dalam pengalaman saya mengkaji tentang naik turunnya peradaban, bangsa-bangsa dan peradaban yang memiliki kecintaan pada ilmu dan menghayati ilmu yang walaupun daripada perspektif mereka itu cukup tinggi, ya, akan mempunyai impak besar, bukan sahaja pada zaman mereka, tapi juga pada zaman yang lain-lain itu. Contohnya, saya telah menulis dalam buku saya yang disebut sebagai Budaya Ilmu ini, yang dicetak beberapa kali oleh Dalam Bahasa Pustaka juga, dan oleh Pustaka Nasional di Singapura dan oleh badan-badan lain di Indonesia dan di Singapura. Saya memberi contoh bahawa contohnya bangsa Yunani, ya,
yang pada waktu itu berpusat di Athens, di Greece kuno ya. Dari segi jumlah rakyatnya tak ramai, tapi apa yang dibicarakan di Athens 600 tahun sebelum lahirnya Nabi Isa itu alaihissalatu wassalam ya. Dan dicatat oleh sejarah mempunyai impak bukan saja kepada tamadun itu, tapi tamadun lain juga, tamadun barat moden dan tamadun Islam juga. Sebab orang-orang Yunani ini cukup gila, cukup berminat untuk mencari kebenaran. Walaupun kebenaran yang mereka temui itu adalah kebenaran yang diasaskan kepada pemikiran semata-mata, pada pengalaman mereka semata-mata. Tapi mereka telah mengangkat akal manusia itu sebagai satu instrumen yang paling penting untuk mencapai kebenaran. Mereka tidak ada gagasan ataupun konsepsi tradisi nubuwah, kenabian. Ya. Tapi mereka bicara tentang kebenaran, tentang keadilan, tentang kesejahteraan, tentang persahabatan, tentang hidup secara peribadi dan masyarakat itu. Bagaimana untuk membina negara yang adil seperti Plato menulis dalam buku Republik dan gurunya Aristotle menulis tentang etik politik sebagainya itu. Tetapi apa yang dibicarakan oleh mereka itu cukup penting sehingga menjadi landasan kepada pembangunan agama Kristian juga dari segi tertentu dan agama barat dan tamadun barat moden sekarang ini. Tetapi orang-orang Yunani ini justru kerana mereka tidak ada gagasan nubuwah, maka pengetahuan mereka tentang akhlak manusia, tentang tujuan hidup ini terbatas kepada hidup duniawi saja. Dan oleh kerana mereka itu pintar berbicara dan pintar berhujah, maka mereka dapat memberikan alasan kepada setiap tindak tanduk mereka walaupun bersalah dengan akhlak dan kebaikan yang hakiki contohnya. Itulah keterbatasan akal manusia yang tidak dibantu oleh wahyu yang disimpan dan diamalkan secara tertib dan teratur. Orang-orang Yahudi contohnya, satu bangsa yang kecil sekarang ini, walaupun dulu mereka pernah mempunyai empayar yang besar di Timur Tengah ya. Tetapi sejak 200 tahun kebelakangan ini, jumlah Yahudi yang kecil itu dikatakan mempunyai impak yang besar dalam segenap bidang ilmu manusia moden. Malah impak mereka bukan saja dalam bidang ilmu moden, tapi dalam bidang kehidupan moden, dalam bidang perniagaan, dalam bidang keuangan, dalam bidang sains dan teknologi ya. Boleh dikatakan tidak ada aspek-aspek kehidupan moden sejak 200 tahun ini yang tak mempunyai impak daripada pemikiran, kepandaian bangsa Yahudi. Dalam aspek ini, walaupun kita mengesali, kita mengecam kezaliman mereka di Timur Tengah sejak 1940-an itu, tapi dalam aspek kecintaan mereka pada ilmu, kesetiaan mereka pada tradisi mereka, dan kecekalan mereka untuk mengekalkan watak mereka dan pengaruh mereka dan kehebatan mereka pada dunia, itu harus kita ambil iktibar dan harus kita cuba mempelajari apa yang kita dapat saring daripada pengalaman mereka itu. Bangsa Cina juga, walaupun dari segi jumlah, bangsa Cina lebih besar daripada bangsa Yahudi ya. Dan mereka mempunyai tradisi kebudayaan yang besar, tradisi ilmu yang lama, yang berbeza dengan tradisi lain ya. Tapi ada juga banyak persamaan. Contohnya orang Cina ini yang berasaskan kepada ajaran Confucius, Lao Tzu, Mencius, dan dicantum pula dengan beberapa aspek daripada ajaran Buddha contohnya ya. Mereka menekankan secara umumnya ya, mereka menekankan bahawa ilmu itu penting untuk kehidupan di dunia ini ya. Tapi ilmu yang diterapkan dalam tradisi pemikiran Cina yang diasaskan banyaknya kepada pemikiran Confucius dan Neo-Confucianisme lebih menekan pada aspek ilmu yang praktikal, ilmu yang etikal. Mereka tak banyak bicara tentang kerohanian, tentang hidup selepas mati ya. Sebab bagi mereka ilmu harus digunakan untuk dunia ini, untuk kesejahteraan dunia ini, untuk diri mereka, keluarga mereka, negara mereka dan bangsa mereka itu. Tapi mereka juga ada etika.
kata para pengkaji barat. Walaupun contohnya tamadun Cina adalah tamadun yang pertama mencipta teknologi gunpowder, mercun lah begitu. Ya. Tetapi tradisi Cina tak pernah terfikir untuk menggunakan tenaga teknologi mercun itu untuk buat senjata membunuh manusia. Apabila teknologi membuat mercun yang didapati oleh orang barat, telah berlaku satu revolusi besar dalam sejarah peperangan dan dalam masa depan kehidupan manusia. Bahawa orang-orang barat yang mempunyai gagasan kehidupan yang mau menguasai dunia, ya, yang ini tak dipegangi orang Cina contohnya. Dalam masa orang Cina mereka tidak berminat untuk mengontrol dunia. Walaupun mereka juga ada empire, ya. Mereka ada sikap keterbatasan itu. Tapi orang-orang barat ada gagasan to control the world, to dominate the world. Ya. Maka mereka menggunakan teknologi mercun yang mereka dapati daripada Cina itu untuk senjata yang merosakkan. Bukan saja mereka, tapi orang lain juga itu. Dan ini diakui sendiri oleh mereka. Ya. Walaupun dari segi rasminya teknologi tidak sama dengan ilmu. Ya. Contohnya perkembangan revolusi industri di barat di abad yang ke-17, 18 masih dulu, banyaknya dicetuskan oleh golongan-golongan industrialis, golongan-golongan teknologi, ya, yang bukan saintis. Jadi terdapat perbezaan di antara teknologi dan sains dan ilmu pengetahuan. Sekarang ini pun kita lihat bahawa anak-anak muda, anak-anak yang kecil-kecil lebih mahir tentang teknologi. Sebab dari ada perbezaan antara teknik dengan ilmu. Tetapi untuk kita maju ke depan sekarang ini contohnya teknologi komputer yang sekarang ini sedang dan akan terus menguasai dunia. Di situ berlaku pertindahan yang cukup rapat di antara teknologi dengan ilmu pengetahuan. Untuk menguasai contohnya bidang-bidang komputer harus memahami ilmu algoritma contohnya. Dan matematik yang lebih halus contohnya. Kalau orang tak memahami matematik, algoritma dan sains secara ilmiah, maka mereka tak boleh menguasai teknologi komputer dan internet ini. Walaupun untuk menggunanya tak perlu ilmu. Untuk menggunanya anak-anak kecil lebih mahir daripada kita contohnya. Tapi untuk ke depan begitulah. Jadi dalam sesi ini saya mahu menekankan bahawa sebagai manusia, khasnya sebagai manusia Muslim dan sebagai rakyat Malaysia, kita harus benar-benar menyebarkan gagasan, kefahaman di setiap peringkat. Di peringkat diri pribadi, di peringkat ahli keluarga, di peringkat institusi, sekolah rendah, sekolah menengah dan universiti, ya, tentang pentingnya ilmu pengetahuan. Bukan sekadar membaca, tapi mendengar, menonton, berbicara, ya. Dan bukan sekadar membaca karya-karya yang kontemporari sahaja, malah karya-karya yang lama-lama, manuskrip, ya. Karya-karya dari bahasa-bahasa yang lain. Dari sini terkait sekali pentingnya bahasa-bahasa ilmuwan, bahasa-bahasa keilmuan, baik bahasa Melayu, ya, dan juga bahasa-bahasa yang lain, bahasa-bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Cina, harus dikuasai oleh rakyat kita ini. Negara besar seperti Amerika Syarikat dan Eropah, mereka sentiasa menggalakkan dan mewajibkan bahasa terpenting dunia dikuasai oleh rakyat mereka. Dan dana yang besar diperuntukkan di peringkat sekolah rendah lagi di negeri tertentu agar ada rakyat mereka yang menguasai bahasa Mandarin, bahasa Jepun, bahasa Sanskrit, bahasa Arab, bahasa Farsi, bahasa Turki. Sebab mereka mahukan rakyat mereka menguasai bidang-bidang ini sebagai satu wacana untuk mengetahui sejarah-sejarah bangsa yang besar yang lain. Untuk berdepan dengan mereka sebagai agenda politik, sebagai agenda ekonomi dan sebagai agenda kebudayaan contohnya. Jadi untuk kita menyebarkan dan mendalami ilmu pengetahuan, bukan harus kita membatas diri kita kepada bahasa kita saja. Yang merupakan satu kewajiban utama untuk rakyat kita ini. Sebab agak ganjil di negara kita ini bahawa ramai rakyat kita, ya, yang lahir di sini, yang belajar di sini, tapi tak menguasai bahasa kita sendiri.
Ini satu keanehan yang tidak ada dalam negara lain dalam dunia ini contohnya. Tapi pun begitu, kita harus menggalakkan dengan serius dan terancang bahawa harus ada sebilangan penting rakyat kita yang menguasai bahasa Mandarin. Bukan saja daripada kalangan rakyat kita yang berbangsa Cina, tapi rakyat kita yang berbangsa Melayu harus menguasai bahasa Mandarin. Sebab bahasa Mandarin digunakan di negeri China dan mereka ada 1/3 bilion rakyat di sana. Jadi kita tak harus bergantung pada rakyat kita yang berbangsa Cina saja untuk berdialog dengan mereka, menggali khazanah mereka dan menjadi ahli rakan meniaga dengan mereka itu. Sama dengan bahasa Rusia, dengan bahasa Farsi, dengan bahasa Urdu, ya, dan bahasa-bahasa yang lain itu, bahasa Inggris terutamanya itu. Ya. Jadi untuk kita menyebarkan dan mengukuhkan dekat membaca ini, penekanan kepada penguasaan bahasa Melayu pertama untuk rakyat Malaysia. Tapi untuk bagi rakyat Malaysia juga harus menguasai bahasa-bahasa yang lain. Tapi untuk mencapai ilmu bukan untuk bercakap saja. Menguasai ilmu dalam berbagai bidang. Gitu. Dan inilah yang dikatakan oleh Ibn Hazm dalam buku yang penting. Ibn Hazm adalah seorang ulama besar di Sepanyol yang meninggal di sekitar abad ke-11 Masehi. Dia mengatakan bahawa tujuan kita mempelajari apa-apa bahasa sekalipun ialah untuk mengupayakan kita membaca khazanah penting dalam bahasa itu. Jadi amat rugilah kita kalau kita yang berbahasa Melayu gagal memahami khazanah penting dalam bahasa Melayu. Bukan saja dalam bahasa Melayu moden, tapi dalam bahasa Melayu yang klasik, karya-karya Hamzah Fansuri, karya-karya Raniri, karya-karya Raja Ali Haji, karya-karya Abdullah Mushi dan sebagainya itu. Dan apalagi dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Arab, dan sebagainya itu. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.